Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aldi Irfan Syahab dengan NIM 11200453000018. Berdirinya saya di sini, saya akan menjelaskan mata kuliah Tarikh Tasrikh mengenai biografi Imam Ahmad Ibnu Hanbal untuk keperluan ujian akhir semester saya. Selamat menyaksikan. Biografi dan profil Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Nama lengkapnya adalah Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Hanbal Ibnu Asad Ibnu Idris Ibnu Abdullah Ibnu Hasan As-Saibani. Beliau lahir di Baghdad pada bulan Rabiul Awal tahun 1604 Hijriah atau 780 Masehi. Ahmad Ibnu Hanbal dibesarkan dalam keadaan yatim oleh ibunya karena ayahnya meninggal ketika beliau masih bayi. Ibunya bernama Saripah Maimunah binti Abdul Malik Ibnu Sawadan Ibnu Hindun Asy-Syaibani. Ahmad Ibnu Hanbal berasal dari keturunan Bani Saiban, salah satu kabilah yang berdomisili di semenanjung Arab. Sejak kecil, beliau telah menunjukkan sifat dan pribadi yang mulia sehingga menarik simpati banyak orang. Dan sejak kecil itu pula, beliau telah menunjukkan minat yang besar kepada ilmu pengetahuan. Untuk memperdalam ilmu, beliau pergi ke Basrah untuk beberapa kali. Di sanalah beliau bertemu dengan Imam Syafi'i. Selain itu, beliau juga pergi menuntut ilmu ke Yaman dan Mesir. Sejak kecil, beliau telah menunjukkan sifat dan pribadi yang mulia sehingga menarik simpati banyak orang. Dan sejak kecil itu pula, beliau telah menunjukkan minat yang besar kepada ilmu pengetahuan. Untuk memperdalam ilmu, beliau pergi ke Basrah untuk beberapa kali. Di sanalah beliau bertemu dengan Imam Syafi'i. Selain itu, beliau juga pergi menuntut ilmu ke Yaman dan Mesir. Di antaranya guru beliau yang lain adalah Yusuf Al-Hasan bin Ziyad, Hushaim, Umair, Ibnu Hamam, dan Ibnu Abbas. Imam Ahmad bin Hanbal banyak mempelajari dan meriwayatkan hadis, dan beliau tidak mengambil hadis kecuali hadis-hadis yang sudah jelas sahihnya. Oleh karena itu, akhirnya beliau berhasil mengarang kitab hadis yang terkenal dengan nama Musnad Ahmad bin Hanbal. Beliau mulai mengajar ketika berusia 40 tahun. Imam Hanbali hidup dalam kurun waktu yang penuh dengan fitnah yang mengatakan bahawa Al-Quran adalah baru makhluk, sehingga timbul golongan Mu'tazilah. Ahmad bin Abi Du'ab Al-Mu'tazil adalah wazir atau menteri pada masa Al-Ma'mun yang mewujudkan fitnah. Al-Ma'mun condong pada pendapat Mu'tazilah. Maka dia memaksa para ulama dan para hakim untuk menyuarakan mazhab yang sesat. Di seketika waktu, Ibnu Hanbal dibawa menghadap Al-Ma'mun dengan tangannya terikat. Kemudian Al-Ma'mun meninggal dunia, lalu digantikan Al-Mu'tasim. Pada waktu Al-Mu'tasim memegang jabatan khalifah, Ibnu Hanbal tetap dibujuk, tetapi beliau tetap dalam pendiriannya. Beliau dipukul dengan kuat sehingga beliau jatuh pingsan. Beberapa mengurung Ibnu Hanbal dalam penjara selama 2 tahun setengah. Sesudah Al-Mu'tasim diganti oleh Al-Wati'. Al-Wati' tidak lagi mengusir atau menyakiti Ibnu Hanbal, tetapi dia hanya melarang Ibnu Hanbal untuk tidak mempengaruhi orang banyak. Setelah Al-Wati' meninggal dunia, digantikan Al-Mutawakkil. Khalifah Al-Mutawakkil berusaha untuk menghilangkan persengketaan fitnah. Imam Ahmad Ibnu Hanbal kembali mengajar seperti biasa. Beliau telah mengalami penderitaan selama 14 tahun. Al-Mutawakkil beberapa kali menawarkan kepada Ibnu Hanbal dengan harta kekayaan, tetapi tidak diterima. Namun karena keadaan yang tidak dapat dielakkan, akhirnya beliau terpaksa menerima. Pada akhirnya Al-Mutawakkil meyakini keikhlasan Ibnu Hanbal. Beliau tidak akan menerima satupun hasutan terhadapnya. Ibnu Hanbal mengalami sakit yang membawa kepada kematian. Ketika beliau dalam keadaan sakit, tidak ada perkara yang membuat hatinya selalu berfikir kecuali beberapa perkara, yaitu salat. Ibnu Hanbal terkena penyakit demam panas pada hari pertama di bulan Rabiul Awal tahun 240 Hijriah, sehingga beliau tidak mampu untuk berjalan di rumahnya melainkan dengan pertolongan. Ibnu Hanbal meninggal dunia pada hari Jumat 12
bulan Rabiul Awal tahun 241 Hijriah. Jenazah beliau dimandikan oleh Abu Bakar Ahmad bin Al-Hujjat Al-Maruzi. Jenazah beliau dikebumikan sesudah solat Jumat di Baghdad dan juga diiringi oleh puluhan ribu rakyat jelata. Latar belakang pendidikan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Dalam perjalanan studinya, beliau banyak sekali mengunjungi berbagai daerah dan negara untuk mencari ilmu pengetahuan. Di antaranya adalah Syria, Hijaz, Yaman, Kufah dan Basrah, untuk beberapa kali bersamaan dengan Imam Al-Syafi'i. Lalu berguru kepada Sufyan ibnu Uyainah, Ibrahim ibnu Sa'ad dan Yahya ibnu Qatan. Dari usaha yang tidak mengenal lelah itulah, maka beliau dapat mengumpulkan dan menghimpun 4.000 hadis dalam kitab musnadnya. Dari kalian yang dimiliki inilah beliau dimasukkan kelompok muhaddisin, bukan imam mujtahid. Sebagaimana komentar Idris Al-Haddad dalam kitab I'anah, bahwa Imam Ahmad Ibn Hanbal adalah seorang periwayat al-hadis yang tidak ada tandingannya pada masanya. Bahkan beliau tidak dikelompokkan ulama ahli fiqh. Selanjutnya dalam bidang fiqh, Imam Ahmad Ibn Hanbal belajar kepada Imam Syafi'i dan langsung menjadi pengikut setianya. Bahkan tidak pernah berpisah kemanapun guru pergi, kecuali setelah Imam Syafi'i pindah ke Mesir. Imam Syafi'i juga belajar al-hadis dari beliau, tetapi setelah merasa memiliki kemampuan untuk beristihad sendiri, maka Imam Ahmad Ibn Hanbal melepaskannya dan selanjutnya bahkan membentuk mazhab sendiri. Sekian pemaparan yang bisa saya sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.